saya Syarif Sabian mengucapkan selamat hari raya kepada semua penyokong Tengger. Assalamualaikum. Saya Hairuddin bin Omar ataupun Hai O ingin mengucapkan selamat hari raya Aidilfitri, maaf zahir dan batin kepada semua penyokong-penyokong sepak di Terengganu dan juga di seluruh Malaysia. Dengan ucapan selamat raya, maaf zahir dan batin. I am Vincent Bikana. Selamat hari raya for Terengganu fan. I love. Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya mewakili pasukan negeri Terengganu Liga Super dan warga kerja pasukan tim Terengganu FA mengucapkan selamat hari raya Aidilfitri, selamat maaf zahir dan batin kepada seluruh warga Terengganu, khususnya penyokong-penyokong dan peminat-peminat setia pasukan bola sepak negeri Terengganu. Hello to all good people of Terengganu. I wish selamat hari raya Aidilfitri. Enjoy your holiday. Saya ni Gustavo, selamat hari raya semua penyokong Terengganu. Okay. Hello to all our Terengganu fans, and I know this is a very special time of the year. I'd like to wish selamat hari raya to everybody. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Aziz Saladin daripada Volgograd, Rusia, mengucapkan selamat hari raya Aidilfitri kepada pemain, pegawai dan seluruh penyokong bola sepak Terengganu. Betul-betul betul. Assalamualaikum, saya Raja yang telah berkat serta sekeluarga dari Sheffield United Kingdom ingin mengucapkan selamat hari raya Aidilfitri kepada semua anak-anak hamba yang berada di dunia dengan dan kawan-kawan hamba yang tak kira lah ada di mana dan juga kepada seluruh penyokong bola sepak negeri Terengganu. Dan saya minta lah tim bola Terengganu main bola molek sikit lepas ni. Okey, beres. Betul. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Mahaji bin Abu Ghani dari berasal dari Terengganu. Kini bertugas di Iraq. Saya nak ucapkan selamat hari raya maaf zahir batin kepada seluruh ahli keluarga saya yang kini berada di Kuala Terengganu dengan ingatan terhilah dan kasih sayang. Tak lupa juga kepada pasukan dan kelab penyokong Terengganu. Memang lekat semua di hati ni kemahami dengan harapan pasukan Terengganu terus maju ke depan dia dapat semua Piala Malaysia tu ke mana peteh ke peteh boh. Hai, saya Adi from State de France ingin mengucapkan selamat hari raya. Maaf zahir dan batin. Semoga Terengganu lebih cemerlang di tingkat kedua dan Piala Malaysia. Petet kan, petet. Mari bersama kami dari Paris demi Terengganu. Merebo. Wishing all Terengganu FA fans a happy Selamat Hari Raya. Kami mengucapkan selamat hari raya Aidilfitri, maaf zahir dan batin. Oh, dapat le, dapat le, dapat le, dapat le, dapat le. Oh, jumpa le.